Ada cungai kah? Ah, debah tu ada nak? Lebih miso dah espansa. Pencarian Dokan di stesen kedua. Tempat berjamuk sebelah sungai Melaban. Tak nim. Ya marah. Okay, session kedua pencarian lokan tak berapa berjaya sebab tak banyak. Kita cuma jumpa dalam 5 ekor. Jom kita ke station seterusnya. Oh, jalan tu licin tu. Ada sungai kah? Ah, debah tu ada tak? Tak perlu banyak tak? Ha. Perlu ni soda espansa. Gua masih hidup. Pelikut dah oleh aku tu. Lepas tu aja.
Boleh test bah. Kunci saya aku. Kok dah ada? Ah. Kok dah besar? Ha. Besar. Kita. Polimi soda espansa. Jumpa. Kecil. Tidak ya beli pakai inang situ. Kita ambil. Cari lokan yang berjaya. Nak turun senang. Nak naik susah. Berat. Ya, buang, buang je air. Ya. Okey lah. Polimer soda espansa. Hasil, hasil. Hasil lokan hari ni. Okay, sampling kita dah habis pada hari ni. So sekarang masa nak balik ke markas. Okay, jom. Hati-hati, jalan licin. Another summer's day is coming our way. Paris and Rome, but I wanna go home. Maybe surrounded by people lie, just to feel all alone. Just